Okey, hai all. Assalamualaikum. Okey, hari ni Cikgu Lin Z nak tunjukkan. Sebenarnya terkejut dapat parcel ni. Semalam Cikgu Lin Z balik dari kampung, nampak macam ada parcel datang. So rasanya macam tak ada order apa-apa barang dari Shopee. Okey, tak apalah. Lin Z sampai rumah dalam pukul almost 11 macam tu lah kan. So tak apa, kita bawa masuk barang dari dalam kereta kan, bla-bla-bla, dan suruh anak masukkan. Okey, so macam lewat jugalah cikgu, saya buka kan. So just buka, dan macam then terus nampak kad ni. Okey, kad ni tak apa, Lin Z tengok macam oh my god, daripada siapa nampak ni. Okey, Cikgu Midah. Okey, Cikgu Midah, and saya tahu dah kenapa dia bagi. So kita tengok kat sini. Okey, kita terbalik kan. Belum buka lagi ya, belum buka. Dia just nampak macam ni. Okay, tak apa. Anyway, Cikgu Midah appreciate sangat. Saya just tolong akak je. Tak sangka pula akak bagi kan. Okay, tak apa, kita tengok apa dalam ni. Okay, so kita nampak ni. Very familiar dia punya nama kan. So tunggu, kita akan buka apa agaknya dalam ni. Okay. Okay, saya dah pun potong pisau tadi. Okay, so kita buka, kita try slot. Ada tak kad ni, ada anything? Yeah, right, tak ada. Macam ni kena buka kot. Okay. Okay, tada! Thank you so much Cikgu Midah, sudi beri ni kan. Kita tolong akak je, ikhlas, memudahkan kerja akak. Thank you so much Cikgu Midah. Okay, kita doakan semoga perjalanan Cikgu Midah mengambil PhD kalau tak silap saya, dipermudahkan segala urusan. Thank you so much Cikgu Midah. Kak, thank you untuk dimurahkan rezeki ya Kak. So kepada anda okay, yang nak ke channel ataupun nak mendapat video pembelajaran mata pelajaran sains ada sajah 1 hingga darjah 6, boleh ke channel beliau. Thank you so much Kak Midah. Assalamualaikum.